Seperti mana yang kita sedia maklum, besok adalah hari terakhir untuk reman yang hari ke-13, dan seperti mana yang kita telah pun maklumkan kepada pihak media, besok adalah hari keputusan. Saya percaya bahawa kertas siasatan telah pun sampai ke pihak Jabatan Pegawai Negara. Mereka akan assess, akan teliti segala dokumen, dan mereka akan lihat jika ada apa-apa keputusan, besok kita akan tahu sama ada lepas, dibebaskan dengan jaminan polis ataupun dituduh. Sesiapa dituduh, kita bergantung pada besok. Kita akan maklumkan sekiranya saya dapat maklumat daripada pihak Timbalan Pada Raya lah. Maknanya hari ini Zahim tak datang, hanya Isma saja dibawa ke mahkamah. Betul, hanya proseding tertutup ni hanya untuk Isma Nira saja. Untuk Isma saja. Maknanya setakat ini polis masih gagal mendapatkan pengakuan salah daripada YGS, sebab tu dia kena datang ke mahkamah dan mengaku di hadapan magistrate. Begitulah. Jadi kita tidak pasti. Apakah relevannya mereka menggunakan Seksyen 26 tu? Adakah untuk menjadikan Isma saksi ke atau sebagainya? Sekiranya adanya pengakuan salah oleh Puan Isma, ianya boleh diguna pakai di dalam mahkamah. Sekiranya pengakuan salah tersebut hanya sekadar pada pihak PDRM sahaja ketika jagaan polis, ianya tidak boleh diguna pakai dalam mahkamah. So hari ini memang tiada pengakuan? Tiada pengakuan salah. Ada bantahan? Bukan tiada kerana bantahan, kerana Puan Isma menekankan bahawa beliau tidak ingin membuat sebarang pengakuan salah, sebaliknya memberi keterangan yang sangat berlainan dengan apa yang telah diwawarkan di luar sana. Kononnya beliau telah membuat pengakuan salah dan terbabit dalam pembunuhan ini.